boleh cara dia ustaz. Okey. Nampak? Boleh nampak? Insya-Allah ya, boleh nampak. Okey, nampak kaki ustaz ni. Kita baca wa iza batashtum batashtum jabari. Wa iza batashtum batashtum jabari. Wa iza batashtum batashtum jabari. Dah bagi dah tu. Sampai dah tu. InsyaAllah. Okey, kalau di betih pun, kalau sakit betih pun, duduk di masjid kan. Kita duduk di masjid, kadang-kadang kita lengur, dengar kuliah tu lama sangat ustaz ni. Baru sejam, sedang sampai sejam pun. 40 minit je ustaz, dia baca kelas biasa dia. Tapi kita rasa letih lah. Lengur-lengur pinggang apa semua, kita baca urut ke bawah. Wa iza batashtum batashtum jabari. Urut di bawah betih. Kalau pinggang kita pun rasa tak selesa, kita duduk nak bersandar apa semua. Kita tak sandar kan tak ni? Sekejap kita tak sandar ni. Okey, sekejap setengah kita tak sandar ni. Okey, maksudnya kita dah baca lah. Wa iza batashtum batashtum jabari. Tepuk 3 kali di pinggang kita. Ayat surah Asy-Syu'ara. Ayat 130. 130 surah Asy-Syu'ara. Apa maksud ayat tu Zain? Okey, di situ ayat ini, maksud ayat ini jabar. Apa maksud jabar? Kuat. Itulah kekuatan yang kita ada. Kita tengok balik makna dia, kita comparekan dengan rawatan Islam. Cantik Ustaz. Okay. So, daripada surah Asy-Syu'ara.